Kes itu kini disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Katanya setakat ini, polis percaya mereka yang maut adalah disebabkan oleh bom ikan. Namun hasil keterangan daripada beberapa individu, termasuk pelancong China yang berada di kawasan berhampiran, mereka tidak mendengar bunyi letupan bom. Dalam kejadian semalam, Zainal Abdun, 31 tahun, bersama dua lagi pelancong dikenali sebagai Zhao Zheng dan Zhu Yingji, ditemukan maut ketika melakukan aktiviti menyelam di Pulau Kalapuan.